Isu kesamaan antara pelakon Ben Amir dengan sebuah syarikat produksi diselesaikan secara baik di Mahkamah Seksyen di sini pada Khamis selepas pelakon itu bersetuju untuk membayar RM100,000 bermula bulan depan. Ben Amir atau nama sebenarnya Muhammad Amir Sabarudin, 32 tahun, selaku defendan bersetuju untuk membayar jumlah itu kepada syarikat produksi Elisa Vision Sendirian Berhad yang bertindak sebagai plaintif. Persetujuan berkenaan dicapai oleh kedua-dua pihak ketika prosiding yang dijadualkan untuk perbicaraan hari pertama di hadapan Hakim Tasnim Abu Bakar. Sementara itu, penerbit Elisa Vision Sendirian Berhad, Datin Mahfuzah Zakiah Abdin, memanjatkan kesyukuran kerana isu itu diselesaikan secara baik. Bagaimanapun, Ben Amir enggan mengulas lanjut dengan hanya berkata selesai secara baik kepada pihak media. Sebelum ini, Elisa Vision selaku plaintif memfailkan saman pada Mac tahun lalu terhadap Ben Amir berhubung isu pelanggaran perjanjian. Berdasarkan pernyataan tuntutan, defendant telah ditawarkan untuk watak Dr. Faizul dalam drama bertajuk Demi, dan hasil persetujuan kedua-dua pihak, plaintif dan defendant telah memasuki satu perjanjian bertarikh pada 31 Januari 2020 bagi defendant menjayakan drama itu. Pada jumlah 35 hari penggambaran di Malaysia yang bermula 2 Februari sehingga 6 Mac 2020, defendant hanya terlibat dalam penggambaran pada 17 Januari dan 18 Februari 2020. Manakala bagi penggambaran di Scotland pula mengambil masa selama 14 hari bermula 12 Mac sehingga 25 Mac 2020. Berikutan itu, penglibatan defendant di dalam penggambaran drama tersebut ialah sebanyak 13 hari membabitkan 85 babak bagi 3 episod. Bagaimanapun, ketika penggambaran di Scotland, pandemik COVID-19 mula melanda, namun penggambaran masih diteruskan dengan mengambil langkah berjaga-jaga dan juga mematuhi SOP. Namun pada 27 Mac tahun sama, tanpa pengetahuan daripada plaintif, defendant telah pulang ke Malaysia secara sendiri meninggalkan kesemua kru produksi dan pelakon. Plaintif mendakwa defendant tidak bertanggungjawab dan mementingkan diri yang jelas melanggar perjanjian apabila defendant telah meninggalkan atau melanggar jadual produktiviti. Meskipun defendant melanggar jadual produksi di Scotland atas dasar timbang rasa dan mengambil kira ramai pihak yang terjejas, plaintif telah menawarkan defendant untuk meneruskan drama itu di Malaysia setelah mendapat kebenaran Majlis Keselamatan Negara. Bagaimanapun, defendant melalui satu surat bertarikh 14 Oktober 2020 menerusi pihak pengurusnya SJ Global telah menyatakan keengganan untuk menjadualkan tarikh baru penggambaran. Berikutan itu, plaintif melalui peguam telah meninggalkan. Berikutan itu, plaintif melalui peguam telah mengingatkan defendant, namun demikian defendant masih gagal menjadualkan semula penggambaran drama tersebut. Akibat daripada kegagalan defendant berbuat demikian, plaintif telah mengalami kerugian.